بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي وبعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين تبركت إمام العلامة الشيخ عبد القادر الجيلاني سبحان الله تعالى مرحمتينه dan kita mendapat manfaat dampingiku untuk akhirat bukan untuk dunia. Wahai ulam, jangan dampingiku kerana dunia. Tetapi dampingiku kerana akhirat sahaja. Nanti jika benar pendampinganmu kepada ku kerana akhirat, akan datang kepadamu dunia terus menerus secara terpaksa. Lalu kamu akan mengambil daripadanya sekadar zuhud padanya. Dan aku akan menjadi jaminan buatmu bahawa kamu tidak akan dihisap atasnya. Utamakan akhirat daripada dunia. Yang batin dari yang zahir. Yang benar dari yang batin. Yang kekal dari yang binasa. Tinggalkan dahulu kemudian barulah mengambilnya. Tinggalkan mengambilnya dari tangan tabiat yang kebiasaan hawa nafsu dan jiwa. Dan ambil dunia dari tangan hati dan kebatinan. Tinggalkan mengambilnya dari tangan manusia. Dan ambil dari kurnia limpah Tuhan pencipta. Taatilah Rasul dan terima daripadanya apa yang di apa yang dibawa buat kamu dari perintah dan larangan. Allah Ta'ala berfirman, Wa ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dan apa yang diberikan rasul ambillah. Dan apa yang dilarang berhentilah. Surah Al-Hijr surah Al-Hasyr ayat ke-7. Bukannya Al-Hijr surah Al-Hasyr ayat ke-7. Jadikan diri kamu umpama binatang buas yang suka menerkam pada perintah Allah dan Rasul. Yang umpama orang sakit pada larangan keduanya. Juga umpama orang mati ketika menghadapi takdir dan ketentuannya. Sesudah itu pergaulilah manusia dengan akhlak yang baik. Jangan memohon Allah tanpa pengetahuannya pada kamu. Dan sambutlah hukumnya dan takdirnya pada kamu dan pada selain kamu. Suatu sabda Nabi SAW. Allah Ta'ala menciptakan kalam. Dia menyuruhnya, catiklah, tulislah. Maka kalam bertanya, apa yang mesti aku catik? Maka kata Allah, catiklah hukumku pada makhlukku yang takdirku pada makhlukku. Sampai ke hari kiamat. Wahai orang-orang yang mati hatinya dan hidup jiwanya. Hati kamu sudah mati. Dan wajarlah kamu menanggung musibah lebih daripada menanggung musibah yang selainnya. Mati hati itu ialah lalai dari Allah. Dan dari mengingati Allah. Pada siapa yang mahukan hatinya hidup semula, hendaklah dia menyelamatkan, menyemakkan padanya. Ingatannya kepada Allah dan kemesraan kepadanya. Lalu memandang kepada kerajaannya dan kebesarannya dan tidak tanduknya pada semua makhluknya. Muslimin dan muslimat dan penonton yang dirahmati Allah sekalian. Syekh Abdul Qadir berkata, Dampingilah aku untuk akhirat. Allah Ta'ala ciptakan dunia ini sebagai suatu persinggahan hamba-hambanya. Di tempat persinggahan ini, Allah Ta'ala menyuruh hambanya supaya mencari akhirat. Allah tempatkan hamba-hambanya di dunia ini sebagai tempat ujian. Wa nablukum bisyarri wal khairi fitnah. Thumma ilayna turja'u. Dan kami uji kamu dengan apa yang kamu tak suka, dengan apa yang kamu suka sebagai satu ujian. Kemudian kamu akan kembali kepada kami. Yang kata Allah SWT, Al-Ladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsan wa amala. Dan dia Allah yang menciptakan, yang menjadikan bagi kamu kematian dan kehidupan. Ini mati kamu yang pertama sebelum kamu wujud. Kamu tak ada. Kamu nak Allah hidupkan kamu. Dia beluakum ayyukum ahsanu amada. Untuk uji siapa di kalangan kamu yang paling baik. Amalan dan ketaatan kepada Allah. Kata perulama maksudnya melakukan amalan yang paling tepat Benar dan yang paling ikhlas. Kan syarat amalan itu pertama kena betul cara amal. Yang kedua mesti ikhlas. Kepada Allah Subhanahuwataala. apa pun yang kita lalui di dunia ini mesti untuk akhirat. Mesti dijadikan untuk akhirat. Kalau dunia untuk dunia kita akan tinggalkan. Saya buat dunia untuk dunia, berarti kita akan tinggalkan. Yang dapat cop untuk bawa ke akhirat yang dibuat untuk akhirat. Seolah-olah amalan kita ni tuan-tuan sekalian yang kita buat di sini. Kalau untuk akhirat dia ada satu cok khas. Yang menunjukkan ini akan terus kebawa ke akhirat. Yang lain akhirnya terkubur di sini. Kali itu setiap perkara kita niatkan untuk membawanya sebagai bekalan akhirat kita. Baik isteri kita, baik anak-anak kita, harta benda kita. Bila kita berguru, bila kita bersahabat. Semuanya kita lakukannya untuk mendapat kemuliaan di hari akhirat kelak yang merupakan negeri abadi orang beriman. Negeri sebenar-benar kita menikmati ketenangan, kesenangan, kebahagiaan. Negeri yang benar-benar kita rehat yang disebut oleh Nabi SAW ketika mana mati orang beriman, mustarih dirihat. Terehat daripada kepenatan dunia, fitnah dan ujiannya. Terehat daripada ujian permusuhan, perbalahan. Ujian menahan diri, kita nak marah kena tahan Semua kena tahan Kat sana kita tak ada marah Tak ada dengki Kat sini kita terpaksa lawan cemburu kita Lawan hasap kita Penat Kita berlawan dengan sejumlah perintah Sejumlah perkara-perkara jahat dalam diri kita Dan kita nak melaksanakan sejumlah kebaikan Yang diperintahkan kepada kita Maka semuanya ini memerlukan kepada Hadaf atau tujuan yang jelas sebab itu Allah sebut dalam Al-Quran kita baca surah Al-A'la yang 16 hingga 17 kata Allah bal tu al-hayat ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kamu ni sibuk mele me melebihkan dunia sedangkan akhirat tu yang yang baik dan yang kekal. Yang baik tu akhirat dunia ni tak ada baiknya. Yang baik akhirat. Dunia ni jadi baik sebab kita niat untuk akhirat kita jadi baik. Kalau tidak dikosong, kita tak dapat apa, apa nilai. Oleh sebab itu kata Syamdu Qadid. Kamu berdamping dengan aku sobah kerana Allah bukan untuk urusan dunia untuk akhirat. Sudah kita bersahabat dengan kawan-kawan kita untuk akhirat. Kerana kerana Allah dengan bahasa mudahnya. Ya Allah Ta'ala menyebut dalam surah Az-Zukhru ayat 67. Al akhillu yawma idzin ba'dhum bi ba'din adu illa al muttaqin. Kawan-kawan di dunia menjadi musuh ketat di hari akhirat kelak Mereka yang berkawan kerana Allah orang-orang yang bertakwa. Maka kata macam tu kau ada kamu dengan aku. Kau berguru dengan aku kan akhirat. Kerana kamu nak baiki akhirat kamu. Bukan kamu nak suruh aku baiki dunia kamu. Baiki akhirat. Maka bila kamu baiki akhirat. Maka kamu tahu hal tuju. Di mana nak letak dunia kamu. Sebab tu tuan-tuan bila kita jumpa pada ulama. Jumpa orang soleh. Bukan kita minta dia. Berikan dunia pada kita. Tak doa lah projek berjaya, doa lah benda ni. Jangan benda yang seumpama itu menjadi keutamaan. Mintalah doa kepadanya, petunjuk. Tadbiah didikan pada hal akhirat. Itu lebih utama daripada kita memilih dunia. Diriwayatkan. Nah, hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim. Ketika mana Rasulullah SAW mendengar doa Ummu Habibah. Turamlah binti Abi Sufyan. Dia Allah Ta'ala anha wa seorang daripada isi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan Nabi dia dengar dia membaca doa Allahumma amti'ni ataupun Allahumma mati'ni bi zawji Rasulillah wa bi abi Muawiyah wa bi abi Abu Sufyan wa bi akhi Muawiyah Ya Allah engkau berikan kepadaku keseronokan yang berpanjangan di dunia ini kebahagiaan yang berpanjangan di dunia ini dengan suamiku Rasulullah ayahku Abu Sufyan dan adikku Muawiyah. Ramla doa biar dia dapat hidup lama kat dunia ni, bahagia kat dunia ni, senang kat dunia ni. Lalu kata Nabi SAW kepada Ummu Habibah, wahai Ummu Habibah, kamu minta sesuatu yang diajari madrubah, wa ayami ma'adudah, wa arzaki maksumah, kau minta sesuatu yang telah ditentukan umurnya. Hari-hari yang ditentukan dan rezeki yang telah pun dibahagi-bahagikan. Kalau kau minta supaya Allah lindungi kamu dari neraka dan daripada azab kubur, lakana khairan wa afdal. Ia jauh lebih baik dan lebih afdal. Baik, lihat tegurang Rasulullah kepada Ummu Habibah. Ramla binti Abi Sufyan. Sahabi so, yang mulia, isteri Nabi SAW, anak pemimpin Quraisy Abu Sufyan. Kakak kepada Muawiyah bin Abi Sufyan. Bila beliau mendoakan hal keduniaan, maka Rasulullah menegurnya, minta sesuatu yang lebih, minta akhirat. Minta apa? Selamat dari azab neraka, selamat daripada azab kubur. Kerana ha hal-hal rezeki ni tuan-tuan sekalian Allah berikan kepada semua makhluk tanpa kira agama. Allah berikan pada semua makhluk tanpa kira jantina. Tanpa kira kelulusan dia. Kadang-kadang ada orang kelulusan rendah, dapat rezeki banyak. Ada kelulusan tinggi, dapat rezeki tak banyak. Kadang-kadang ada perempuan yang dapat rezeki banyak. Lelaki dapat rezeki sikit, walau lelaki itu ketua keluarga. Dan kadang-kadang lelaki yang dapat rezeki banyak. Rezeki dapat sikit. Kadang-kadang anak dapat rezeki banyak. Dan rezeki. sama juga umur. Kalau ayah kita umur 60, bukan maksudnya kita umur 60 juga. Mungkin Allah nak beri kita lebih lagi 90. Kalau ayah kita umur 90, bukan masih kita umur 90. Maka kita ni tak sampai 90. 30 dah mengah lah. Ajal, Allah dah tentukan berapa. Dia tak melibatkan keturunan kita umur banyak ni, kita pun banyak ni. Dia ditentukan oleh Allah. Tetapi sesuatu yang kita perlu tunduk kesungguhan bermohon, mohon pada Allah. Jangan tunjuk bersungguh mohon supaya rezeki banyak. Jangan tunjuk sangat kesungguhan mohon supaya umur banyak. Tapi mintalah supaya Allah Ta'ala selamatkan kita daripada azab neraka. Dan daripada azab kubur, biar kebimbangan kita pada kebimbangan akhirat. Sebab itu kata ulama kebimbangan ada dua. Kebimbangan pada dunia, kebimbangan pada akhirat. Orang yang bimbang hal dunia, dia takkan selamat akhirat kelak orang yang bimbangkan hal akhirat maka Allah amankan dia akhirat kelak maka Allah tundukkan dunia pada dia Setiap hari-hari yang kita bimbang pun tahu tuan-tuan tengok anak saya bimbang dia tak lepas SPM bimbang okey bimbang tapi bimbang lagi saya kalau dia tak solat subuh ah itu lagi saya bimbang jadi apa dia ni kalau dia tak lepas SPM kita jadi apa kau tak lepas insyaallah banyak benda dia boleh jadi banyak benda dia boleh jadi tapi kalau dia tak semayang subuh, dia nak jadi apa? Itu kebimbangan kita. Tengok suami kita malah kerja. Ah, abang nak jadi apa ni abang? Kerja tak berajin. Orang balik pukul 5 petang. Abang kerja dua jam. Eh, payah ni. Bimbang. Tapi lebih bimbang lagi kalau suami kita cari rezeki yang haram. Eh, jangan abang. Abang nak duit banyak pun janganlah sabar rasuah. Guna duit haram. Saya takut akhirat saya. Sebab itu, wanita salia berpesan, berpesan pada suaminya. Wahai suamiku, cari rezeki yang halal. Kami boleh berlapar, kami boleh sabar dengan berlapar, kami tak boleh sabar dengan api neraka. Yang cari yang halal. Kami tak kuat nak sabar dengan azab api neraka tu. Sabar berlapar sekejap tak apalah. Kalau abang tak dapat duit halal banyak hari ni, kami lapar lah sekejap. Tapi kalau abang cari yang haram, weh, kami tak mampu tahan api neraka. Maka kebimbangan kita pada akhirat. Sebab itu bila kita bertemu guru-guru kita, Biarlah kita zahirkan kebimbangan akhirat kita. Cakap pada Tok Guru kita, Ustaz-Ustaz kita, Ustaz doakan saya, Ustaz Allah pelihara saya daripada azab api neraka. Allah masukkan saya dalam syurga, Allah ampunkan dosa saya. Nampak hubungan dengan akhirat tu. Ustaz doakan Ustaz, kenapa? Inilah anak saya nak kahwin ni, biar jadi. Boleh tak? Boleh. Tapi keutamaan kita, kebimbangan kita nampak sangat. anak je lah, anak kahwin. Dia tak jadi yang tu, dia jadi orang lain. Dia akan kahwin juga. Tak doa lah ustaz biar ni anak saya ni dia sedang beli ikan biarlah ikan dia tu besar jadi macam ikan paus. Untung banyak sikit. Boleh. Tetapi kita lihat ramai orang bila dia mendekati pada ulama untuk tujuan dunia maka dia akan terbabas keluar. Tetapi yang mendekati pada ulama orang soleh untuk tujuan akhirat. Dia kakak ke -kak istiqamah. Kan nak dunia je. Supaya doa biar dapat bidah kontrak lulus. Hari ini orang ni bertaburang ni, bertebarang lagi dia. minta sesuatu yang menyelamatkan. Saya doakan bagi saya, Allah Ta'ala pelihara saya daripada dosa. Allah beri kekuatan saya dan buat baik istiqamah dalam agama. Doakan saya Ustaz jadi orang, -orang yang sentiasa pandang oleh Allah dengan rahmatnya, kasih sayangnya. Saya doakan moga Allah kukuhkan iman saya, akidah saya dengan berubah kekal dalam Islam, mati dalam iman, mati dalam Islam. Sebiar keturunan saya dan orang-orang saya sayangi dan so ini menunjukkan kebimbangan akhir. Bimbang kita pada sesuatu kerana kita membesarkan benda itu. Apa yang tuan-tuan bimbang hari ini? Apa yang saya bimbang ini? Kerana saya besarkan benda itu. Tak bimbangkan, tak bimbangnya kita pada sesuatu kerana kita rasa benda itu tak besar. Ada seorang isi di bimbang suami ni hilang. Bimbang, tahu. Oh, bimbang usah zaman-zaman ramai orang ambil suami orang. Saya takut, takut. Suami saya kena ambil. Baik dia diambil oleh Malakum Maut daripada diambil oleh perempuan lain. Kalau perempuan lain sepuluh kali ganda lebih dahsyat daripada Malakum Maut, kata dia. Ada tak ada apa pun, kata dia. Maka kita katakan, jangan bimbang hal tu. Yang bimbang suami diambil oleh orang lain, yang bimbang apa apa? Bimbanglah suami kita buat maksiat. Bimbanglah suami kita buat dosa. Lalu dosa itu masuk dalam rumah kita. Satu ada, setengah mereka mengatakan, ada rumah-rumah yang dihilangkan keberkatan. Ada tujuh jenis rumah yang hilang keberkatan. Maka di antara tujuh rumah yang hilang keberkatan. Ialah rumah yang penuh dengan maksiat. Dan lebih buruk lagi maksiat itu dilakukan oleh pemimpin rumah itu. Yang suaminya. Suami terlibat dengan riba. Suami terlibat dengan rasuah. Itu dia tak bimbang. Bukan kalau suami nak kahwin lain, oh ini macam kiamat. Tapi kebimbangan kita, ya, tuan-tuan nak bimbang. Ibu-ibu nak bimbang sikit-sikit, okeylah. Biasalah tu. Tanda kita sayang. Tak bimbang tu macam pelik pula. Tapi kebimbangan melampau. Terlalu melampau. Saya ingat ada seorang hamba Allah. Seorang wanita menemui saya tak? Dia bukanlah orang yang selalu ke kuliah saya jumpa. Lalu minta doa kepada suami dia dia pula tunjuk gambar suami. Dia kata suami saya ni dia ada kencing manis. Okey. Dan dia ni suka berzina. Ha, suka berzina. Okay, dia pun tunjuklah ni. Pasangan dia, pasangan dia, pasangan dia. Kemudian dia kata pada saya, Ustaz saya, ialah saya cubalah nak isahkan dia. Daripada perbuatan yang tak elok. Saya bimbang duit EPF dia habis. Nanti nak ambil duit APF saya pula. Tapi ustaz kalau dia kahwin seorang lagi, saya tinggalkan terus dia. Saya dengar kalimah tu saya nampak. Itu dia dibimbangi sebenarnya. Dia suami terlibat dengan zina, dia macam okey je. Macam dia beri peluang untuk suami diinsah dan taubat. Tapi kalau suami dia kahwin seorang lagi, no way. Tahu no way. Terus, no way. Terus, Tahu dia kira farewell terus. Tinggal terus suami dia. Tak ada apa dah. Ini kebodohan dalam agama dia. Kebodohan-kebodohan ini bila dia singgah di hati kita, maka ini menunjukkan betapa Allah sedang menghukum kita dalam agama kita. Menghukum. Ketakutan yang melampau ini sampai lebih tinggi daripada ketakutan daripada maksiat. Ini benda-benda yang merosakkan agama dia. Luar biasa. Oleh sebab itulah, Islam mengharamkan seorang isteri meminta cerai hanya kerana suami dia kahwin seorang lagi atau meminta suaminya ceraikan perempuan tu abang dah kahwin kan abang ceraikan abang pilih antara saya dengan dia tak itu bukan pilihan antara saya dengan dia awak sedang pilih syurga atau neraka kerana meminta cerai tanpa sebab Allah haram dan tidak berbau syurga Allah ma'illah mereka suami yang dia kahwin tadi dia mengabaikan nafkah asas dia minta cerai kerana abai nafkah bukan kerana dia kahwin dulu mengabaikan nafkah, mengabaikan tanggungjawab, menzalimi dia. Itu itu yang di, perlu diminta. Bukan kerana asal dikahwin seorang lagi. Tak benda ni sensitif. Sensitif. Tetapi bagi orang yang meletakkan agama lebih depan, dia tahu apa yang perlu dibimbangi sebenarnya. Pesatah itu dibimbangi. Jadi, kulasah kita ataupun kulasah tulqaut Ringkasannya kita nak sebut tentang betapa perlu kita letakkan kebimbangan pada akhirat, bukan pada dunia. Kalau kita letakkan kebimbangan pada dunia, maka itu tanda kita sayangkan dunia. Siapa yang letakkan kebimbangan pada akhirat, maka Allah Ta'ala akan berikan dunia datang kepadanya secara paksa. Apa maksud dunia datang secara paksa padanya? Ke mana pun tuan-tuan dunia kena datang kat dia? Secara paksa, secara dia nak atau dia tak nak, dunia itu akan datang. Bila dia meletakkan kebimbangan utama pada akhirat. Sebab itu anak-anak kita. Kalau kita nak nak suruh so protected, dia punya rezekinya, maka suruh so dia buat yang halal. Jauh yang haram. Jauh yang syubah. Contoh bila dia meninggalkan makanan yang haram, akan datang makanan halal yang lebih banyak dan lebih sedap. Ditinggalkan rezeki yang haram, akan datang rezeki yang halal yang lebih luas, yang lebih berkat. Dia meninggalkan apa pun yang haram dalam hidup, Allah akan gantikan dengan pelbagai kebaikan. Bermula daripada kemanisan beragama sehinggalah kepada kemurahan dan keberkatan rezekinya. Yang ini Allah sebut dalam Al-Quran. Hmm. Walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la alaihim barakatin minas sama'i wal ab. Kalau penduduk negeri itu beriman dan bertakwa. Kami akan bukakan kepadanya keberkatan langit dan bumi. Kata Syed Abdul Qadir lagi. Utamakan akhirat daripada dunia yang batin dari zahir, yang benar dari batin, yang kekal dari yang biasa, yang binasa. Sebab so, itu bila Allah Ta'ala letakkan, kita letakkan matlamat kita akhirat. Maka ketika itu pertimbangan kita pada setiap perkara itu, apa yang lebih beri manfaat pada akhirat. Kita ada kawan. Kawan ni untung akhirat, kawan ni untung dunia. Mana kena utamakan? Kawan yang untungkan akhirat. Even kita ada wanita yang akan jadi pasangan kita, lelaki yang akan jadi pasangan kita. Mana kita nak utamakan yang ada pada dirinya akhirat. Kalau anak saya nak minang seorang perempuan, saya akan tanya dia. Atas kecenderungan apa kau meminang dia? Sekarang kalau saya nampak apa dia baik agamanya, jaga auratnya, tunduk pandangannya, maka saya kata silakan. Tapi kalau dia kata sebab dia lawa comel, saya kata awak kena fikir banyak kali. Awak kena istiqarah akan bimbang kecantikan yang meracun ni awak dan membunuh awak. Kalau anak perempuan saya nak kahwin dengan seorang lelaki, saya kata atas kecendungan apa? Oh dia hidung mancung. Dia sekian-sekian. Saya kata bahaya. Itu ialah pertimbangan dunia. Tapi kalau dia kata lelaki ni baik, solat subuh berjemaah jaga dan dia pun jaga pergaulan dia, minat belajar agama, maka saya katakan silakan. Dan Allah memberkatinya. Sebab itu bila kita letakkan akhirat utama, maka segalanya kita akan gunakan kaedah awlawiyat keutamaan. Mana yang untung Tuan-tuan nak berniaga? Baik nak berniaga? saya dah pencing ni, masuk umur lima-lima nak start berniaga Buka kedai kopok lekor, jual makanan ringan. Saya nak buat satu bentuk kopi tiang, Ustaz. Buat satu kopi tiang dalam kopi tiang ni ataupun kedai kopi ni. Yang jual semua-semua kopi lah. Orang sekarang ni nak kopi ni. Kopi lover banyak ni okay, saya nak jual kepuk lekor, nak sajikan kaedah cara santai makanan pantai timur, ikan celup tepung, kepuk celup tepung, semua jenis celup tepung lah. Kau jadi menu utama sekian-sekian. Okey bagus. Dia eh, nak guna semua duit pencing. Adalah lima ratu Baik. Kamu nak buka kedai. Menguntungkan akhirat kamu atau tidak? Soalannya. Misal dengan cara itu saya boleh bagi kerja pada anak-anak muda. Saya boleh bentuk mereka supaya jaga solat, jaga pergaulan. Okey. Kita dah dapat poin dia. Dan tujuannya Ustaz, saya nak sediakan makanan halal supaya dapat orang Islam makan. Daripada mereka masuk kafe-kafe orang kapi, tak tahu kepala ekor, terjaga agama. Baik, awak dapat poinnya. Dan supaya saat saya dengan perniagaan ini, saya dapat keluarkan zakat. Bantu fakir miskin, siap. Baik awak dia jadikan prioriti dunia ini akhirat maka silakan. Silakan berjuang siru ala barakatillah. Maka siapa pun bila diletakkan akhirat utama maka pertimbangannya mulia apa keuntungan akhirat. Sebab itu contoh telah dalam kita ialah baginda sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi suruh maka lakukan. Wa ma ataakumur rasul wa ma nahakum anhu fantahu. Nabi larang kita tinggal. Kita ni kata Syamdu Qadir. Biar dalam bab perintah Allah ni macam binatang buas. Terkam cepat-cepat. Tapi bila perkara larangan Allah, biar jadi macam orang sakit. Maksudnya biar jauh lah tak nak buat. Macam orang sakit tak nak buat. Lemah kita dalam kemaksiatan. Dan kita pula dalam menerima takdir Allah, dia dah seperti orang mati. Maksudnya tuan-tuan kita serah je. Orang nak, mayat, nak mandi kita macam mandilah. Kita dah mati. Dia dapat takdir Allah kita mati. Maksudnya saya serah. Saya tak nak kata apa-apa. Macam mayat, tak kata apa-apa. Muka pun tak berubah. Boleh. Menghadapi takdir Allah dengan tenang. Yang kita tahu tujuan takdir Allah ini baik. Kita sakit mata, kita sakit telinga, sakit kaki, kita gauk, kecimani, baik. Dan semua penyakit-penyakit kita kena, kesukaran, kesusahan, baik. Maka demikian kita dah menghadapi takdir Allah Ta'ala. Kemudian kata Syahab Dukadir. Kamu ni orang mati jiwanya. Kamu tahu sebab pemati jiwa? Sebab kamu ni tidak menyebut nama Allah. Kalau kamu ingin hidup kembali hati kamu, maka perbanyakkan menyebut nama Allah. Kalau tidak nanti bila hati kau mati, musibah yang kamu tanggung itu berganda. Kita ambil contoh macam ni. Kalau orang hatinya hidup, kalaulah saya kena musibah demam katakan. Saya tahassuban, saya mengharapkan pahala di sisi Allah. Saya malah sakit segala urusan dunia saya tergenala seketika. Namun, saya tahu saya akan dapat pahala. Maka saya reda, saya sabar. Tapi kalau orang yang jiwa mati, dia kena dia demam. Dia pun makin hamur. Asyik ah, demam je aku ni makin hamu. Mau ke hospital, mau ke obat. Dia mahu semua. Kalau oh, ini penyebabnya bagi dia. Dia bukan penyebab orang lain ni semua. Kita lihat, dia punya musibah berganda. Dengan orang yang hatinya hidup, bila kena musibah, dia pengingat Allah, Tuhan nak beri pahala. Allah nak angkat jajak. Allah nak ampun dosa. Allah nak beri aku pengajaran. Allah nak beri aku ilmu. Maka siap. Takdir Allah dilaluinya dengan jiwa yang kuat, jiwa yang lapang, jiwa yang berpelajaran. Kerana hatinya hidup, dia zikrullah, ingatannya pada Allah yang berterusan. Jadi bayangkan orang yang hati-mati, dia kena musibah sikit, dia punya mengamuk berkada-gada. Jadi musibah itu menjadi makin dahsyat. Dia hati yang mati. Sebab itu tuan-tuan perhatikan sekeliling kita. Dan lihat contoh-contoh yang Allah tunjukkan. Bila orang hatinya hidup, apa pun musibah tenang dia. Sebab dia mengharapkan pahala di sisi Allah dan mati yang baik. Tapi kalau orang yang hatinya mati, kita lihat bagaimana gundah kelana. Bagaimana kecewa duka cita. Bagaimana hilang arah dan akal fikirannya. Bagaimana seolah-olah tuan-tuan dia sudah tidak waras dengan apa yang Allah Ta'ala uji dia. Maka perhatikan setiap nasihat dan pesanan ini. Jadikan pengajaran berguna untuk kita. Wallahualaikum warahmatullahi wabarakatuh.